Gembara Kasih Madani terus memperhebat usaha menyantuni golongan asnaf. Masuk penganjuran kali ketiga, Pengerusi Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib, Syed Kamarul Zaman Syed Kabir berkata, program berkenaan juga akan memastikan tiada yang tercicir daripada menerima bantuan. Berucap pada Majlis Malam Apresiasi Gembara Kasih Madani 2024 Mawib Labuan, beliau yakin penganjurannya juga dapat meningkatkan kerjasama antara agensi kerajaan dan NGO.